Tuan Puan boleh nampak slide? Clear slide? Okey, clear Bozi, boleh teruskan. Okay. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini 2 Jun 2020. Kita ada online workshop series Politeknik Ugama. So, untuk maklumat, hari ini ialah kita ada kursus berkaitan dengan webinar online teaching platform Kisah Webex. So kita ada series yang kita dah lalui, ada 3 series yang dah lepas. Okay, so series-series ni boleh kita dapati recording lah. Okay, recording dah di kita punya laman web lah nanti. Okay, sebelum tu hari ni kita dah sentuh berkaitan dengan PowerPoint semalam. So hari ni berkaitan dengan webinar, okay, yang lebih kepada Kisco Webex. So ini salah satu platform untuk conference, juga boleh buat conference lah, seperti mana team. Okay, so tuan-tuan, puan-puan, doktorate, semua digalak, diminta dan pohon untuk like and share kita punya Facebook e-learning, Facebook e-learning. Juga mohon subscribe dan like video yang akan diwawarkan nantilah, video yang kita record. So untuk khusus ini, untuk tujuan khusus ini kita juga record. So tuan-tuan boleh rujuk link pada YouTube, bit.ly, PUO punya link, online workshop series. So kita dah ada 3 series. Ya? Tak masuk lagi. Okey, tak. Sekarang ni cuba tengok bilangan pelajar yang terkini. Okey. Mohon maaf, ada gangguan sikit. Okey, kita teruskan. Kita minta pun untuk like Facebook dan juga subscribe YouTube online workshop series 2020 ni. So kita ada recording yang series yang dah lepas dan maybe recording pada hari ni. Okey, sebelum kita bermula workshop kita hari ni, yang akan disampaikan oleh presenter kita hari ni ialah Puan Adija. So kita ada guideline, so minta mohon lah. So sekarang ni saya dah mute all, so yang kemudian mohon mute sepanjang workshop berjalan. Okay, yang keduanya, makluman juga sekali lagi, workshop ni akan direkod. So mohon untuk tidak membuat gangguan dari segi suara. Okay, yang ketiganya kita minta mohon untuk menggunakan button chat untuk pertanyaan. Maybe juga kita di akhir program, akhir workshop kita ada Q&A. Dan keempat, kita minta tuan-tuan tidak menggunakan button share supaya tidak mengganggu presenter. Okay, presenter akan menggunakan button sharing. Okay, yang kelima, dikendaki semua partisipan untuk melengkapkan borang kehadiran dalam bentuk QR code yang akan diberi di penghujung kursus nanti. Okey. Okey, Puan Adija. Puan Adija boleh dengar? Sebelum kita mulakan, kita teruskan kepada Puan Adija. Kita panjangkan kepada Puan Adija. Okey, kita pass kepada Puan Adija untuk workshop kita hari ini. Boleh teruskan Puan Adija. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai, saya Adija. Boleh dengar ke suara saya? Boleh, teruskan.
Okey. So selamat datang ke kursus webinar. Kita menggunakan Cisco Webex pada hari ini. Okey, terima kasih kepada Cik Poji sebagai moderator. Okey, untuk hari ini kita akan belajar berkenaan dengan bukan kita belajar, saya cuma berkongsi apa yang saya faham berkenaan dengan Cisco Webex. So saya harapkan apa yang akan kita kongsikan pada hari ini dapat digunakan untuk sesi PNP kita akan datang. Jadi pelajar-pelajar kita tak adalah boring untuk menggunakan hanya satu platform ya. So ada macam-macam platform. So, sebelum ni pun kawan-kawan saya pun dah share macam-macam e-learning punya platform. So hari ini kita tambah lagi satu iaitu menggunakan Webex lah. Webinar menggunakan Cisco Webex. Okay. Untuk hari ini kita akan bahagikan kepada empat bahagian. Yang pertama saya akan perkenalkan tentang apa itu Webex. Okay. Yang kedua kita akan tengok cara macam mana kita nak buat schedule untuk pelajar masuk ke dalam meeting kita. Itu yang kedua. Yang ketiga, semasa bila kita dah bagi link meeting, so bagaimana pelajar nak masuk dalam meeting dan apa yang boleh dilakukan dalam Webex ni sebenarnya. Okey? Okey, sekejap. Ya, ni untuk sharing ya. Suara dengan video video kat sini. Okay, bagi peserta baru masuk, kita minta mohon mute eh. Mohon mute. So boleh teruskan Puan Adija? Okay, sekejap. Okay, so ada tabi suara lah. Suara ada bergema. Boleh on mute suara Puan Adija? Dia akan double kat sini. Okey. Okey. Apa itu Webex? So Webex adalah salah satu platform yang boleh digunakan untuk mengadakan video conference, online meeting ataupun screen sharing dengan 100 orang untuk bertemu secara alam maya. 100 orang kan? Bukan 1000. Okay, kalau kita nak ramai, kita kena inilah apa langgan. Okay. So Webex ni dia sebenarnya ada dua. Okay, kita boleh tengok dia ada Webex Team dan juga Webex Meeting. Okay, ni antara produk-produk yang mana daripada Webex. Okay, video conference, online training, Teams collaboration, remote support management, online event management dan sebagainya. Okay. Okay, untuk kita akan gunakan macam saya katakan sebelum ni, untuk Webex ni kita akan gunakan untuk mengajar. Okay. Kita akan gunakan sekejap. Mohon reshare semula.
Puan okay, Adija. Share balik. Okey, okey. Ya, yeah, ya. Yeah. Ada orang share ya? Sekejap. Ni antara kekangan. Okey. Dan saya akan tunjukkan cara menggunakan Webex, apa yang kita boleh buat. Kita akan gunakan whiteboard dan juga sharing presentation dan sebagainya. Okey. Ni saya katakan Webex ni ada dua jenis. Satu Webex Meeting dengan satu lagi adalah Webex Team. Okey, Webex Meeting yang kita guna sekarang yang saya akan ajar yang akan saya kongsikan sebentar lagi adalah Webex Meeting. Yang mana dia hanya boleh sesuai untuk buat conference lah. Webex Meeting ni dia lebih terhad dan dia lebih banyak kata apa untuk buat project untuk kumpulan yang lebih kecil. Dalam 30 orang, 20 orang dan sebagainya. Okey, ni adalah dua perbezaan antara Webex Meeting dan juga Webex Team. Okey, untuk Webex Meeting dia lebih basic sebab dia hanya boleh video conference dan juga beberapa benda yang alat-alat yang boleh digunakan. Tetapi compare dengan Webex Team ni dia ada chat capability dan sebagainya. Okey. Untuk Webex Meeting dia boleh attend, participate, kita boleh bagi contoh macam saya nak bagi kepada Cik Poji untuk jadi presenters. So kita boleh. Nanti saya akan tunjukkan cara macam mana kita sebagai host kita nak beri kepada student kita untuk present dia punya assignment dan sebagainya. Okay, untuk Webex Team includes group, space which keep all share document, message dan sebagainya lah. Dia macam-macam boleh guna dalam Webex Team. Tu saya kata Webex Team ni dia lebih extend lagi daripada Webex Meeting. Okay, then boleh screen sharing untuk Webex Meeting. Dalam team dia boleh pergi hingga ke 100. Kemudian Webex Team dia boleh whiteboard. Nanti kita tunjukkan dalam Webex Meeting pun kita boleh buat whiteboard juga. Okay. Kemudian boleh up to 100 participant in a meeting. Okay, ini adalah paparan. Sekiranya lepas kita log in, okay, nanti kita akan kita akan tengok. Okay, saya akan tunjukkan paparan Webex ni. Okay. Kalau tuan-tuan perempuan ada lagi device yang lain, boleh juga kalau nak join. Okay, yang ni akan tunjuk paparan utama, home dia lah. Okay, ada nama, kemudian bila kita nak start meeting, kemudian kita boleh buat schedule. Okay, ini adalah paparan daripada browser. Besar kan? Boleh juga kalau paparan daripada apps, okay, kita boleh tengok di sebelah kanan ni. Ini adalah paparan yang daripada apps. Dia juga boleh juga download ke dalam telefon. Paparan dia pun berbeza. So dalam phone berbeza, apps berbeza, browser pun berbeza. Okey, nanti kita akan buat untuk macam mana nak schedule kita punya meeting. So kita kena dapatkan, buatkan tarikh, masa untuk kita bagi pada pelajar supaya pelajar dapat masuk masa jadual tersebutlah. Nanti kalau kita dah dapat jadual, kita boleh ikutlah jadual yang telah diberi. Pihak jadual waktu akan bagi jadual, so kita boleh timing mengikut jadual tersebut. Okey. So nanti kita akan klik di schedule. Senang saja untuk buat schedule untuk meeting dalam Webex ni sangat mudah. Satu cawan air pun tak habis. Sekejap je. Okey. Kita cuba untuk permudahkan. Kalau rasa susah, kita cari yang lain kan. So tapi Webex ni memang mudah. Dia mudah saja, tak susah. So jangan rasa membebankan ke apa ke, tak ada. Webex ni okay, so just click schedule. Kemudian kita setting time. Kita tukar masa, kita tukar duration, kita ambil tarikh. Kemudian yang meeting password boleh diubah. Kalau tengok meeting password ni macam-macam perkataan, tapi sebenarnya meeting password ni boleh diubah jadi perkataan yang lebih mudah. Okay. Ni meeting topic. Masukkan meeting topic. Masukkan meeting password. Ubah timing. Kemudian dia akan ni lah. Mana sini dah hilang. Okay. Okay. Masukkan password dan sebagainya. Kemudian dah siap. Macam tu saja. Okay. Meeting information. Okay, meeting information ni lah yang penting untuk kita copy.
Okey, kita akan copy di bahagian atas. Okey, ada bahagian atas ni boleh nampak kita boleh copy dan kita akan bagi kepada kita punya pelajar untuk mereka masuklah. Okey. Okey, ini akan jadi ada paparan utama. Ini paparan utama adalah. Jadi pensyarah adalah sebagai host. Kita perlu maklumkan kepada pelajar kita berkenaan kelas yang ingin kita jalankan dengan memberikan pautan ataupun link dari personal room pensyarah. Okey, ini adalah personal room kita. Okey, kita akan bagi link tersebut dan pelajar akan masuklah. Okey, kita akan join. Okey, pelajar akan menjadi peserta ataupun participant meeting tersebut. Okey, so semasa pengajaran kita akan ada buat screen sharing dan juga whiteboard. Okey. Okey, sebentar. Okey, sekarang ni itu sahaja untuk apa yang ada di dalam Webex. Okey, macam saya kata untuk yang kita nak tahu berkenaan dengan introduction lah. Okey, kita akan lihat kepada hands-on ni pula. Okey, kita akan pergi kepada hands-on. Okey, sebentar. Mute suara Puan Adijah. Puan Adijah. Suara. Okay, teruskan. Okay. So sekarang. Boleh tak Puan Adijah close satu, mute satu PC ya sebab. Dah. Okay ke? Jelas tak Cikgu Ji? Bergema Puan Adijah. Mungkin salah satu okay tutup. Okey, teruskan. Okey. Kita ke sesi untuk hands on. Okey, so tuan-tuan dan puan-puan akan lihat bagaimana kita nak sign in dengan Webex. Kemudian kita akan buat schedule. Okey, ini adalah langkah pertama sebelum kita memulakan sesi PNP. Okey, hanya masuk. Okey. Kita akan masuk ke Cisco Webex. Okay, klik Cisco Webex here for you. Stay connected from home. Okay, ini adalah paparan utama. Paparan depan di muka hadapan untuk Cisco Webex. Okay. So, untuk sign in, okay, kita boleh sign in di sini. Ni saya kata, kita masa buka, dia akan ada dua jenis Webex yang ada. Okay, kalau yang belum lagi register, boleh start for free. Okay, so sebabkan saya dah ada, kita terus ke Webex meeting. Dia just hanya masukkan, dia sama je macam Microsoft Teams, kita just register kita punya email, kemudian password, dan nanti dia akan hantar ke email lah untuk kita sign up. Okay, masukkan email yang telah diregister.
Sekejap, saya kena off dulu yang lain. Okay, so lepas kita masukkan email, kemudian akan buat pengesahan dan kita akan continue. Kita akan masuk password. Okay, ini adalah Webex kita. Okay. Untuk meeting setiap hari, meeting yang akan keluar, dia akan keluar di sini. Bila tarikh meeting ni dah lepas, kalau esok dia akan kosong lah. Bermaksud meeting ni dah habis, dah tak ada dah. So bila kita buka Webex, kita tahu oh hari ni ada subjek apa, hari ni ada subjek apa. Dia ada, akan ada remind dekat sini. Okay, ini adalah paparan utama untuk Webex. Okay, okay, di sini adalah home. So di sini adalah senarai meeting. Kita boleh senarai meeting ni untuk hari ni. Kalau kita nak tengok senarai meeting-meeting yang lepas, kita boleh klik dekat pas. So ni semua meeting-meeting yang kita pernah buat. Dia akan simpan kat sini lah. Okay, okay. Ni untuk recording. Sekiranya kita ada buat recording semasa PNP dijalankan, kita boleh record di sini. Okay, ataupun kita boleh record dan simpan ke dalam kita punya desktop ataupun kita punya device lah. Sebab kalau dekat kalau yang free dia tak boleh kat sini. Okey. Kalau yang berbayar dia boleh pergi pun sampai 5 gig macam tu je. Okey. Okey, ini adalah preference. Kita boleh tengok personal room kita. Ini adalah maklumat-maklumat untuk room kita. Kita ada kita punya bilik mesyuarat sendiri. Inilah dia. Ni host pin dia. Ni adalah personal room link, nama room kita, boleh ubah dan sebagainya lah. Ni audio dan video, ni kita akan kita boleh set up sendiri. Scheduling, kita punya jadual untuk ni. Okay, dan juga recording. Okay, ni adalah insight. Okay, kita boleh masukkan information untuk join meeting dan sebagainya yang kita host. Okey, ini dapat technical support daripada pihak Webex. Sekiranya kita ada masalah, kita boleh contact sekali contact terus kepada help Webex. Okey, ini adalah bahagian download yang mana kita nak download perkara-perkara yang berkaitan dengan Webex. Contohnya apps dia, desktop app dan sebagainya lah. Okey, ini mobile apps, productivity tools dan sebagainya. Okey, ini feedback. Sekiranya ada apa-apa nak bagi tahu. Okey ke tak okey ke, penambahan ke, kita boleh hantar. Okey. Untuk bersama, untuk PNP kita tak guna banyak sangat. Just apa yang saya nak share untuk hari ini adalah cara kita nak buat jadual, kemudian kita nak copy dan bagi link meeting kepada pelajar, kemudian apa yang pelajar boleh tengok daripada Webex. Itu saja. Okey. Kita pergi semula kepada home. Okey. Ini adalah muka hadapan Webex tadi. Okey. Sekejap ya. Okey. So untuk kita nak buat jadual ataupun kita nak buat arrangement timing untuk meeting, just klik schedule. Seperti mana yang saya dah tunjukkan tadi, kita klik schedule. Okey. Kita buat meeting topic. Okey. Contoh kita buat okey, pembelajaran Webex. Contoh ni adalah topik kita untuk hari ni. Okey, meeting password boleh diubah. Sekiranya tuan-puan tak ubah meeting password, maka ia akan pelajar akan susah nak masuk lah. Dia akan jadi macam ni.
ni besar, banyak ni. So kita boleh ubah kita punya meeting password. Kita boleh delete, kita ubah. Contoh, kalau nak kurangkan lagi hurufnya ke pun boleh. Okay, as long as kita ikut dia punya requirement. Okay, okay, ni adalah password. Okay, ni timing yang kita ubahlah. Katakan saya nak buat meeting tu besok pada 3 hari bulan. Okay, 3 hari bulan, setting time jam 10, pukul 10 pagi kita nak buat mesyuarat ataupun kita nak buat kelas pada pukul 10 pagi lah. Jangan 10 malam pula kan? Ha, 10 malam kita pun dah tidur. Okay, so tempoh masa mesyuarat adalah selama 2 jam. Contoh, kalau 1 jam, 1 jam lah. Kalau 2 jam, 2 jam. Okay, just done. Siap. Kemudian, schedule. Nanti akan keluar maklumat, maklumat meeting. Okay, dia tunggu ambil masa sikit untuk, okay. Tara, okey dah siap. Okey, maklumat ni lah yang kita perlukan untuk kita bagi kepada pelajar kita. Meeting information. Sebab pelajar akan masuk melalui link ini, dia akan masuk meeting number yang menggunakan meeting number ataupun sekiranya dimohon password, inilah password yang akan mereka masukkan. Ini untuk yang menggunakan desktop. Kalau menggunakan phone, dia akan masukkan nombor ni saja. Nombor ni telah diberi oleh Webex tu sendirilah. Ni host key. Okay. Cara dia tak perlu. Kita tak boleh nak link semua, nak copy semua tak boleh. Tak perlu pun. Kita just copy di sini saja. Copy dan kita bagilah dalam WhatsApp ke, kita nak bagi ke dalam chat ke, Telegram ke dan sebagainya. Just copy dan paste. Okay. So macam mana cara dia nanti kalau pelajar nak tengok. Okay, saya akan bagi dekat kawan-kawan saya, tim-tim Avengers saya untuk bantu. Untuk tengok paparan yang mana kita buat kelas. Okey, tapi untuk permulaan macam mana cara nak dapatkan link, ini saja untuk kita buat arrangement timing kita nak buat kelas. Dah siap. Okey, sekejap copy. Okey, sementara saya nak menunggu kawan-kawan. Sementara kita nak menunggu kawan-kawan saya masuk. Puan Dija, iaitu 3 Jun dan Puan Dija. Boleh masuk lah 3 Jun. Okey, okey. Okey, okey, okey. Saya akan bagi yang hari ini punya. Terima kasih Cik Fauzi. Ambil ni. Okey. Kita dah copy, kita dah bagi. So katakanlah kelasnya adalah pada 2 Jun.
Okey, katakan kita buat tadi adalah semalam. Okey. So untuk dia akan keluarlah macam ni. Saya dah buat satu platform yang akan kita gunakan untuk latihan kita pada hari ini adalah e-learning Webex. So bila saya klik join, kita sebagai host, kita hanya klik join. So meeting tu akan start lah. Kita join meeting. Okay. Okay, kalau tuan-tuan puan-puan lihat dekat sini, dia ada open Cisco Webex meeting iaitu menggunakan application. Okay, satu cara menggunakan application. Yang kedua, kita boleh terus menggunakan browser. Tetapi saya tak cadangkan tuan-tuan dan puan-puan menggunakan browser kerana browser ni dia punya kegunaan dia adalah terhad. Okey, ada certain yang kita tak boleh gunakan. Contoh whiteboard. Kalau kita menggunakan browser, kita join menggunakan browser, kita tak boleh menggunakan whiteboard. Okay, so seeloknya kita menggunakan apps. So nak gunakan apps, just download apps tu. Okay, ataupun kita just open Cisco Webex Meeting. Okay, sekiranya komputer atau PC tuan-tuan puan-puan belum download, dia akan terus downloadkan. Dia akan tulis keluar dekat bawah ni nanti, suruh download. So tuan-tuan puan-puan boleh download. Okay, so dia akan keluar untuk join meeting. Dia akan minta kita join meeting lah. Okay. So bila kita klik join meeting, apa yang tuan-tuan puan-puan akan nampak adalah, saya akan share sekejap. Stop sharing. Okay. Okey, apa yang tuan-tuan puan-puan akan nampak adalah daripada saya kena. Okey, ni disebabkan dia adalah double sharing daripada Microsoft Teams. Saya sekarang ni saya kena share pula daripada Cisco Webex ke dalam Teams. Okey, sekejap ya. Okey. Ya, yeah. Okey. Kalau tuan-puan boleh lihat, okey, selepas mereka join meeting, so ini adalah nama-nama participant yang telah masuk untuk join kelas kita hari ini. Okey, untuk yang kelas Webex lah.
Just kita bagi link tadi dan mereka masukkan dan mereka akan jadi participant. Okay, kalau boleh lihat dekat situ ada muka Cik Fauzi. Cik Fauzi tu adalah agent main kami. Okay. Okay, so di dalam Cisco Webex, okay, ini adalah kita punya bilik meeting. So saya akan tunjukkan satu persatu apa yang ada di dalam Cisco Webex ni. Okay, pertama, okay, dia lebih kurang macam team juga. Ada sound, ada video, okay, kemudian kita ada share content. Kita boleh buat record meeting. Ni tadi kalau kita record meeting ni, dia akan simpan sama ada ni dekat dalam kita punya desktop lah. Okay, ataupun boleh simpan dekat dalam Webex kalau yang berbayar. Okay, so ni adalah close participant. Maksudnya kita akan buang senarai nama yang tepi tadi. Okay. Okay, kemudian untuk chat, kita juga boleh chat. Okay. Okay, so kita boleh juga menggunakan chat. Okay, ini adalah more option. Okay, satu kelebihan ataupun yang kita boleh gunakan dalam Webex ni, katakanlah kita tak nak ada gangguan selepas kelas dimulakan. So, kita boleh lock meeting. Katakan certain timing kita dahadkan, buka daripada pukul 10 hingga 10 suku kita bagi masa untuk pelajar masuk ataupun 10-10 kan. So kalau tak nak, kita boleh lock meeting, dia akan lock lah. So orang lain tak boleh masuk dah. Okay, ini kita invite dan juga kita nak remind. Copy meeting link, kita boleh copy dan juga kita boleh hantar kepada pelajar dan sebagainya kalau nak tambahan. Okay, ini audio connection untuk lebih kepada kita punya audio tu. Okay. Speaker, microphone and camera dan connect to a device. Kalau ada device-device lain kita nak connectkan. Sekiranya tuan-puan punya Webex dibuka melalui browser, dia akan ada lagi satu di bawah ni adalah connect to apps. So kita boleh buka melalui application Webex pun boleh juga. So daripada browser, dia akan terus transfer kepada application. Okay, pun boleh. So tak perlulah kita tak perlu nak left dulu kita punya Webex ni, lepas tu kita nak buka pula yang baru menggunakan apps, tak perlu. Dia boleh convert terus ke apps. Tapi sebabkan saya dah buka direct daripada apps, so tak ada lah. Okay, dan ni kalau kita nak leave meeting, okay, kita nak endkan meeting kita, kita just click ni, so dia akan end meeting lah. Okay, so apa yang saya nak tunjukkan, okay, ini adalah dia punya rupa dia, macam mana kita nak gunakan Webex tadi. Okay, di atas ni ada file, okay, ada open share, okay, tak boleh pull question, so tak boleh ada blank. Open chat, kita nak buka chat dan kita nak save dan sebagainya, save maklumat dan sebagainya. Okay, ni kalau kita nak edit, okay, share content, dan kita share, akan buat share sekejap lagi, share multimedia, share my meeting window. Okay, view, kalau full screen, kita nak buat full screen. Kalau kita nak kecilkan balik, kita boleh klik balik. Okay, dia akan kecil. Benda dia dekat atas ni je. Ni, full screen ataupun ni. View dia. Okay, audio. Yang ni pun dah ada tadi dekat bahagian more option. Okay, participant. Kita nak mutekan participant kita. Kita boleh hanya mute kita saja. Kita nak boleh mute all. Nanti tak adalah kita dengar pelajar bercakap-cakap. Pelajar nanti tiba-tiba kat rumah mak dipanggil. Okay, tiba-tiba dengar bunyi ayam berkokok. So kita boleh mute all. Okay, mute to entry and exit tone, copy meeting link dan sebagainya. So, sekiranya dekat more option tak boleh guna, dekat atas ni kita ada pilihan kedua. Okay, ni adalah meeting information, stop recording, recorder setting. Ni recorder setting. So, kita boleh record dalam komputer kita ni. Help lah. Okay. Okay, tuan-tuan puan-puan, itu untuk serba sedikit berkenaan dengan rupa bentuk Webex. Okay, sekarang ni macam mana kita nak gunakan Webex ni. Okay, first tadi chat. Tengok kawan-kawan saya. Okay, dah mulakan dengan chat. Hi everyone, selamat pagi. So daripada chat ni, kita boleh tahu pelajar ni dah mula masuk. Kan, senarai nama pun dah ada. So pelajar dah mula aktif. So tak adalah dia masuk saja. Okay. Okay, yang kedua kita boleh gunakan share. Okay, share content. Okay, let's say kita nak present ataupun kita nak mulakan kelas, nak share web. So dia akan keluar dekat sini. Ini screen akan tunjukkan semua yang kita buat.
Okay, kalau skrin ni, kalau kita buka tab yang baru pun dia akan keluar. Kita akan buka PowerPoint pun dia akan keluar. So, skrin satu ni, apa yang kita buat, dia akan keluar semua. Okay, kalau kita menggunakan Microsoft Teams, dia akan keluarkan di Microsoft Teams sahajalah. Okay, Google Chrome, Film dan sebagainya. Kalau kita klik yang Microsoft PowerPoint, dia akan keluar PowerPoint je. So, kalau kita nak buat WhatsApp ke apa ke, pelajar tak nampak. Okay, pelajar akan nampak kalau kita guna screen one ni tadi. Semua benda kita buat, dia akan nampak. Okay, so kalau kita nak share file, katakan kita nak bagi dokumen. So, kita boleh klik share dan kita boleh ambil lah file-file. Dia akan ambil. So, kita akan bagi pada pelajar. Okay. Okay, ni others application. Kalau ada app-app lain yang kita nak bagi, dia akan bagi installer dan pelajar terus boleh download. Okay, let's say AutoCAD. Kita nak bagi kan, Adobe Effect contohnya. So, kita bagi, kita share. Nanti diorang terus boleh download kat komputer diorang. Okay, mereka boleh dapat terus lah. Jadi tak payahlah kita nak bagi ke Google Chrome ke apa ke, tak payah. So kita boleh share je through Webex ni. Okay, ni lah whiteboard. Okay, whiteboard ni kita akan buat sekejap lagi. Okay, so kita nak tengok kita punya, okay. Contoh kalau kata kita gunakan Microsoft PowerPoint nak share kan. Kita share Microsoft PowerPoint, okay. Ni contoh kita nak share Microsoft PowerPoint. Katakan kita nak buat kerja dekat Microsoft PowerPoint ni. Kita nak minta pelajar. Okey, sekejap. Terkeluar. Lambat sikit. Siapa tak keluar? Microsoft PowerPoint. Ya, saya akan share lagi sekali. Okey. Okey, dia boleh teruskan. Okey. Okey. So, katakan kita nak share PowerPoint ni dekat pelajar kita, so kita boleh share lah. Share dan kita akan open. Okey. Let's say kita nak macam semalam kan, kita boleh nak buat recording pun boleh juga. Dia ada Okay, kita boleh buat macam-macam lah. Ni okay, kita buat design. Kita boleh tunjuk dekat pelajar-pelajar kita. Katakan kita nak record, kita boleh record. So pun akan keluar juga muka kita. Okay, ni kita nak review dan sebagainya. Okay, kita tunjukkan PowerPoint, boleh tunjuk lah. Ni kalau kita tengok paparan besar. So pelajar akan tengok ni lah. Dan kita akan lihat muka kita dekat atas tu. Tapi kalau kalau tuan-tuan dan perempuan buka Webex, okay, muka paparan tuan-tuan perempuan akan nampak belah bawah. Dekat area nama saya ni. Ada petak dekat situ. Okay. So ni bila kita nak, okay, bila kita tengok dekat di bahagian atas. Okay, dekat tuan-tuan perempuan, nanti bila kita start aja sharing, kita boleh record. Boleh record, kita boleh share dan sebagainya. Dia adalah, sekejap saya stop sharing. Okay, kita boleh record sepanjang kita punya kelas. Okay, kalau tu kita ada bahagian record warna merah bulat ni kan, tu adalah record. So kita klik. So nanti kita boleh save. Nanti kalau misalnya pelajar tak sempat nak tengok ke, nak minta ulangan ke, okay, kita simpan, kita hantar ke dalam YouTube ataupun kita masuk dalam SIDOR. So pelajar boleh ulang lah, boleh tengok banyak kali. Kalau tak faham, dia boleh tengok lagi ya. Okay, itu kalau kita nak share dokumen, kita nak share dokumen, file dan sebagainya. Okay, yang kedua, apa yang kita boleh buat semasa PNP adalah whiteboard. Okay. Macam saya kata, kalau kita menggunakan apps, okay, kita buka through apps. Okay, tak keluar, sekejap. Bila kita buka through apps, Webex, kita akan nampak whiteboard. Kalau kita buka menggunakan browser, dia tak akan keluar benda ni. Sekejap, tak keluar.
Kena share. Button share semula. Mana je? Ya. Oh ni, okey tak dah. Okey, ni whiteboard. Okey, ni adalah whiteboard yang mana kita boleh main conteng-conteng. So, kalau kata ada pelajar kita nak suruh minta pelajar dia involve dalam kita punya quiz ke dan sebagainya, so kita boleh menggunakan whiteboard. Okey, ni kita, okey yang ni siapa yang nak menulis lah. Okey, kita boleh pointkan siapa kita bagi. Okey. Ni arrow, arrow ni pointer. Kita tengok macam tu. Siapa yang akan bergerak. Okey, ni text yang mana kita boleh juga type. Okey, ni adalah ni arrow. Okey. Ni draw square. Apa kita kita perlukan. Okay. Pencil ataupun marker. Dia ada dua jenis lah. Sini. Nah, ni besar lah marker. Boleh tukar-tukar warna. Okay, ataupun kita menggunakan pencil tools. Okey, ni warna, kita boleh berubah warna dan juga ni adalah padam. Okey, kita akan padam hilang. Ni, kita boleh save. Okey, kalau whiteboard ni, kita minta pelajar-pelajar kita semua dah isi-isi masing-masing semua, dah take part, isi tempat kosong dan sebagainya. So, kita save lah. Itu adalah hasil, hasil pengajaran diorang, hasil assessment ataupun hasil aktiviti untuk hari itu. Okey, dan boleh save dan boleh mereka boleh simpan lah. Okey, untuk whiteboard, itu saja. Save. Senang je kan? Susah pun. Okay. Okay. Itu untuk apa yang kita boleh buat menggunakan Cisco Webex semasa PNP dijalankan. Okay. Boleh kita boleh gunakan apa? Kita boleh gunakan whiteboard dan kita boleh buat sharing. Okey, kalau kita open kita punya video, maka keluarlah muka kita. Siap. Ni kalau tuan-tuan puan boleh nampak dekat bawah-bawah tu, tu adalah muka kita lah. Tadi tu sebab saya offkan saya punya video. Dekat sini. Ni stop video, muka tak nampak. Kalau kita on, adalah balik muka kita. So, bolehlah kita tengok. Nak bertukar tudung ke apa ke. Kan? Okey. Puan Dija ada soalan tu. Puan Dija? Ya, ya. Ada yang tanya, gambar boleh blur kan tak macam tukar latar belakang macam team tu? Oh, tak boleh. Dia okay. Kalau kita nak blurkan gambar kita, dia tak ada dekat bahagian ni, dia tak ada untuk blurkan gambar. Okey. Untuk blurkan gambar ni. Kita hanya boleh yang apa yang nampak lah. So background okay. Kita tu kena elok. Okay, baik, okay, baik. Ada apa? Okay. Okay. Untuk okey, untuk untuk sesi sharing saya berkenaan dengan Webex itu saja. Okey, apa yang saya boleh konkludkan adalah Webex ni adalah benda yang sangat mudah. Okey, tak susah pun. Saya rasa semua orang boleh buat, tak ada masalah. Sebab dia mudah saja, kita just sign in. Kemudian lepas sign in, kita buat schedule, kita bagi link kepada pelajar kita dan kita minta pelajar kita masuk, kemudian siap. Itu saja.
kan. Tak ada, tak susah pun, mudah saja. Boleh saya bertanya soalan? Kemudian masa ya. Apa beza Webex dengan Teams? Mana lebih banyak benefit dia ataupun mana mudah untuk kita? Okey, kalau tanya dengan saya, mana yang better kan? Bagi saya lah. Sebenarnya Teams ni lagi banyak. Teams ni lagi banyak benda. Teams ni lagi banyak yang kita boleh belajar, banyak kegunaan dia. Tapi dia bila kita banyak dia punya function ni, banyaklah dia punya teknik dia kan, cara-cara dia. Tapi Webex ni dia mudah, dia boleh itu saja. Kalau untuk Webex meeting tu memang sikit tu je lah. Dia just boleh buat untuk conference je. Conference, lepas tu dia ada whiteboard dia, dia dengan sharing, itu saja. Better team lagi lah. Tapi kalau kita nak kata kita tak nak nak pakai team saja kan, itu saya kata benda ni sebenarnya untuk mempelbagaikan teknik. Tak adalah belajar boring dengan teams. So Webex pun adalah salah satu benda yang kita boleh gunakan, platform yang kita boleh gunakan. So pelajar macam teruja lah, wah ada Webex pula, kita pakai team saja. Webex mudah tak untuk ni? Sebab saya baru berapa masuk tadi, saya tertinggal banyak. Okey, kejap lagi kita ada sesi soal jawab. Pak Adhijah, ada lagi tak untuk kita lakukan? Nanti kita ada soal jawab. Untuk sesi sharing saya setakat itu saja, Cik Puji. Terima kasih banyak-banyak atas semua bantuan. So sekiranya tuan-tuan ada perempuan rasa macam saya terlaju ataupun tak dapat nak catch up, so tuan-tuan perempuan boleh nanti tanya pada Cik Puji ataupun boleh subscribe dekat kami punya YouTube dengan FB lah untuk tengok balik kan. So boleh tengoklah dekat situ. So saya serahkan kepada. Okey, terima kasih Pak Adhijah. Sebelum kita buka Q&A, untuk makluman bagi yang terlepas pada beberapa siri tu, beberapa poin-poin tertentu terlepas, boleh tengok, kita akan bagi link lah. Boleh lihat balik semula daripada awal, dari peringkat awal. Bagi yang terlepas lah. Okey, kita akan ada link. So, sekarang kita buka soalan dahulu, Q&A. Puan Adhijah ada boleh membantu jawab. Boleh tanya je apa-apa soalan. Kalau saya tak boleh jawab, saya punya Selepas bertanya tu tolong mute balik . Hello DJ. Ya, teruskan. DJ, kalau macam kita ajar account kan, account atau tax, kita nak tulis, nak buat account semua tu kan, kita kena guna apa tu, kita tak boleh guna screen, kita nak buat kan, susah. So kita boleh guna graphic pad tak? Graphic pad. Boleh. Untuk account. Kalau kita whiteboard kan, kalau kita guna whiteboard, kita boleh gunalah. Kita boleh beli lah dia punya extension tu. Macam mana? Macam mana? Boleh plug kena beli ya? Boleh. Kena beli. Ataupun so kita install ke? Kalau touchscreen boleh. Lagi mudahlah kalau guna touchscreen. Misalnya iPad kalau pakai iPad pun boleh. Tablet pun boleh tap. Pakai dekat tab tu kan, kalau ada notepad tu, kita boleh conteng-conteng juga. Tapi kena connect dengan PC ataupun kena direct daripada pada tab tu. Itu Puan Sila boleh tanya dengan Cik Puji nanti ya. iPad ke phone ataupun penggunaan phone kan. Kita guna phone memang boleh direct kan phone. Phone kita sekarang boleh. Note pun dah ada pen dia. Paling mudah sekarang phone lah, phone. Kita phone, boleh guna phone boleh. Bolehlah lukis-lukis kat situ. Okay, thank you. Ada lagi soalan? Sedikit saja info, maybe untuk ni kita penggunaan yang bahagian free ya. Maybe kalau ada nak futures kita punya Webex ni, kita perlu belum lalui pricing dia lah, license dia untuk bayar, dan kita guna yang free. Bahagian free tu banyak ada feature-feature yang kita tak boleh guna. Misalnya bahagian recording tadi lah. Bahagian recording tadi kita tak boleh simpan dengan untuk share direct recording. Tu kita kena jadi apa? Kena bayar lah, kena bayar. So yang free ni dia ada kekangan sikit lah. Okay. 50 minit je dia boleh pergi. Untuk yang best kalau free ni 50 minit saja. Kalau kita bayar, kita boleh record banyak lah. Kita berbayar lah. Ada Adi soalan sebelum kita tutup kan, ada share ataupun ada yang nak share tulis? Tu saya kata Webex ni mudah je. Okey,
Nak tanya sekali lagi. Boleh dengar? Boleh, teruskan. Boleh. Saya dengar je lah. Okey, so dia ada limit 50 minit. Itu untuk recording. Kalau free 50 untuk minit. Recording. Kalau online, no limit. Online tak ada masalah, teruskan saja. Online tak ada apa. Okey. Yang kedua berkaitan dengan sharing. Sharing tadi, adakah sharing kita tengok saja ataupun kita boleh sharing file? Contohnya macam kita nak send dokumen tu pada pelajar. So dia boleh share juga through Webex. Boleh. Bukan boleh. Display sajalah ya. File pun bukan display saja. Boleh sharing file, kita boleh sharing kalau nak ada installer yang kita nak share pun boleh. Nanti pelajar boleh download direct. Okay. Paling simple untuk mudah nak direct file, kita ada bahagian chat, kita bagi mudah dengan maybe file kita berat kan, kita just letak link saja dekat chat tu, lagi mudah lah, very simple mudah untuk kita buat. Kita letak satu link dekat chat, bahagian chat, lagi simple lah. Okay, ya, team kita guna sekarang ni, dia punya chat dia tak boleh pakai ya? Ni untuk team boleh. Member saja. Dia ada kekangan tu untuk setting lah permission. Sebab untuk dalaman okey. Dalaman okey saja. Okey, thank you. Ada lagi persoalan yang maybe kita boleh bantu jawab? Puan Lijah masih ada dalam ni. So kalau kata nak menggunakan Webex ni, mudahnya kita tak payah melalui team lah. Bila kita dah bagi link Webex je, pelajar akan masuk ke Webex saja. So tak perlu nak through team. Macam saya tadi buat double sharing. Daripada team saya nak share ke Webex saya nak share pula dokumen. So that's why ada technical sikit tadi. Sebab kita banyak sangat sharing. Jadi kalau kita dengan pelajar, sebenarnya benda tu mudah. Kalau ada face to face, saya rasa tuan-tuan perempuan tak sampai 5 minit pun dah siap dah, saya rasa. Tak susah pun. Dia mudah aja. Jangan risau. Benda simple saja. Okey, untuk saya nak share sikit lah tentang schedule tadi. Dalam kat schedule tu dia ada preference tu. Kita boleh buat, kita katakan kita set jadual kita ada dalam jadual kuliah kita ada hari-hari kan. Misalnya hari Senin kita ada kuliah kita jam 3 hingga 5. So kita boleh set 3 hingga 5 setiap hari akan ada webex. Kita letak saja schedule kat situ daily. So maksudnya setiap hari kalau hari Rabu jam 3 jadual kita automatiknya dah schedule dah. Kita boleh buat macam tu. Tu kalau kita tengok dekat bahagian schedule lah. Itu Puan Rijal boleh tengok nanti tengok. Bahagian schedule kita boleh daily kan ataupun weekly, setiap minggu dia akan ulang balik lah. Waktu-waktu tu tak perlu buat banyak kali jadual, sekali saja kita follow jadual kita. Kata hari Senin dan Rabu ada jadual kuliah kita, so kita livekan dia hari tu saja, setiap hari. So kita just masuk sajalah, pelajar pun boleh teruskan saja. Setiap hari Selasa dan Rabu maybe dia boleh masuk waktu tentu. Okay, so dalam webinar ni dia tak macam Zoom kan. Zoom kita tak perlu set timing pun, kita boleh boleh meeting dengan semua. Kita bagi saja. Untuk maklumat, Webex pun boleh. Webex tu ada satu bahagian tanpa schedule. Yang bahagian tanpa schedule tu kita boleh buat direct. Tu untuk room dengan kata Puan Dijah buat ni, dia Puan Dijah direct saja tanpa tapi Puan Dijah kena bagi link jugalah untuk orang kenal untuk invite kan. So boleh direct tanpa schedule. Boleh kalau kita dah masuk dalam video, kita just copy link, kita bagi kat dia orang. So dia je akan masuk terus masa tu juga. Okay. So tak perlu nak schedule. Okay, yang bahan yang kita rekod tadi, kalau kita nak share dengan pelajar, maksudnya kita set time, nanti dia orang masuk, so dia akan play sendiri. Maksudnya dia orang boleh tengoklah video yang telah kita rakam tu. Boleh tak? Ya, betul. Bila kita ambil video, dia akan save dekat dalam kita punya PC.
Okay, so kalau kata kita nak share, kita nak bagi balik ke dalam WhatsApp ke, nak masuk dekat dalam SIDOS ke, kita kata macam okay nak ulang kaji, kita masukkan dalam SIDOS. So diorang boleh tengok balik lah semua tu. Kalau yang berbayar boleh lah kot, no? Yang berbayar ada bahagian, ada satu bahagian yang kalau tengok bahagian navigator tu, ada bahagian home, preference tu dan recording. Di situ akan muncul dia punya link and sharing lah, direct terus. Itu kalau yang berbayar. Yang bahagian recording tu akan muncul. Maybe Puan Rejah boleh tunjuk sikit bahagian tu. Bahagian tu. Sekejap. Dia ada bahagian recording tu. Bukan recording file, bahagian recording yang navigator tu. So yang bahagian navigator tu dia home meeting recording tu. Okay. Ni home. Home kan kalau kita home tadi. Meeting recording baru. Bahagian recording. Okay, ni bahagian recording. Yang bahagian recording kalau yang kena bayar. Dia akan save dekat sini. Kalau yang berbayar dia. Yang ni kita share lah. Dia ada macam-macam. Dia bentuk sharing lah semua, dia akan bagi tahu. Sebab ni saya tak berbayar. So tak ada lah ni. So kalau dia berbayar, dia akan save dekat dalam ni. Kalau kita tak berbayar, kalau kita tak berbayar, kita akan save dekat dalam kita punya PC terus. Tu PC terus. Betul. Dia akan save ke PC. Okay, thank you. Ni di sini ada kat Puan Dijah back balik. Nak masuk ke mana? Yang home tadi. Ni home ni? Yang home tu yang start meeting tu. Yang tu tambah schedule lah. Ni. Okay, ni yang start meeting ni tanpa schedule lah. Ni kemudian kita akan ambil lah link dia. Start link meeting. Kita bagi. Okay, sekejap. Ni dia akan start meeting sekejap. Yang ni schedule tanpa meeting. Tanpa schedule, sorry, meeting tanpa schedule. So kita direct terus. Kejap dia slow. Tak keluar. Ya, ada soalan lagi? Boleh tanya sambil ni, sambil Puan Dijah tunjukkan. Ada soalan, boleh kemukakan. Kita ada masa lebih kurang 10 minit lagi untuk 5 minit lah, 5-6 minit lagi kita untuk tutup lah. So boleh tanya? Kita buka soal jawab hari ni sekarang. Ada apa soalan? Okay. Terima kasih kerana semua sudi. Hello. Sudi kerana dengar. Salam. Nak tanya, webex yang dalam office macam mana pula penggunaannya? Webex dalam office? Ada add-in dalam dia punya tab dalam webex. Itu nak boleh pakai ke tak tu? Yang dekat dalam macam Microsoft PowerPoint macam PowerPoint, tu ke? PowerPoint, ada Webex, Office, ada Webex. Dalam team pun, saya lupa nak jelaskan. Webex ni pun, dia boleh, dia dah ada dekat dalam team. Kita boleh masuk dalam team. Okay. Kita boleh masuk dekat dalam office juga. So, dia akan direct. Itu dia kita plug in atau add in lah. Plug in atau add in. Dia tengok biasanya kalau kita masuk office tu, ada ke tak ada? Macam dekat saya punya PowerPoint ni tak ada lagi. Puan Dijah boleh lagi tunjukkan yang tadi. Yang bahagian. Okay, sekejap. PowerPoint lah. Ni contoh kalau kata yang tadi yang saudara yang bertanya tadi. Kata macam mana dia ada dalam Microsoft Office. Ada plug in lah, add in. Dia kena add in. Okay. Okay, ni ada Webex team. Tapi Webex team saja. Kita tak ada Webex meeting. Yang ni, yang Webex team ni dia lebih kepada kalau small group. Kalau kita klik, dia akan pergi. So team dia akan boleh chat dekat sebelah kanan ni. Ni dia dah combine kan, maksudnya 365
dia dah masuk, dia dah plug inkan Webex ni dekat dalam Microsoft 365. Sama juga dalam team. Kalau tuan-tuan puan-puan kalau tengok, dalam team kita boleh masukkan, kita boleh add daripada apps untuk masukkan Webex ke dalam team. Ha, pun boleh juga. Yang tu nanti Cik Boji boleh tunjukkan kot, Cik Boji, cara nak masukkan dia dalam Pandita team. Cuba buka yang Webex tadi. Webex file tu. Boleh share Webex file tu. Webex file. Jadi saya stop eh. Tengok button download. So yang bahagian download tu lah kita boleh, tool dia panggil tool, kita boleh share lah nanti. Cuba tengok bahagian tu. So sekarang saya cuba share PowerPoint saya. Ni PowerPoint yang nak nampak ni. Okay. PowerPoint saya dah ada Webex. Nampak? Sekejap. Tuan-tuan nampak tak PowerPoint saya ada Webex? Tak nampak ada lagi Cik Boji? Tak, PowerPoint saya nampak tak? PowerPoint saya nampak? Syak. Tak nampak. Tak dekat nampak. Webex ke dekat team? Tak, PowerPoint saya nampak sekarang dekat team. Team tak ada? Sekarang saya share semula. Tak nampak lah. Sekejap, saya share semula PowerPoint saya. Okey. Sekarang nampak PowerPoint saya? Tak nampak juga. Tak nampak juga PowerPoint saya? Okey, ya, nampak. Ada. Dah, sekarang nampak? Okey, di bagian atas saya ni, ada tak Webex? Kan? Ada Webex? Oh, di sini ada Webex. Saya punya tak ada. Boleh meet now. Saya boleh meet now terus lah. So, dia akan baca terus macam mana Puan Adijah present PowerPoint tadi. Saya just meet now. Meet dengan, so meet now ni mesti ada account lah. Maksudnya dekat Webex tadi saya kena add participant lah. Okay, attendee. Okay, saya kena masukkan dia orang dalam email dia orang. So macam team lah, dah ada apa, para pelajar dia. Kena ada list dulu. So boleh saya meet now lah. So saya meet now boleh dapat lah. Dapatlah lihat PowerPoint ni. So untuk dapatkan meet now ni, kena add in dululah. Yang ni kena add in ataupun plug in. Okay. Yang ni Puan Dijah boleh tunjuk kat Webex sekali tak? Macam mana? Tak apa, saya tolong tunjukkan. Sekejap lah, saya tolong tunjukkan. Saya tunjukkan Webex . Tak nampak pula Webex . Boleh nampak file saya? Belum lagi. Boleh nampak tak web browser? Belum. Tak nampak juga browser . Dekat Webex, share dekat Webex ke share dekat saya share team semula lah. Okay, saya share semula. Sekarang nampak? Nampak. Sekarang nampak? Nampak . Okay. Okay, saya type Webex . Webex meeting. Okay. Ni yang file saya masuk login saya dululah. Saya join dulu Webex meeting. So kalau tengok plan tu dah ada lah. Maybe saya pun tak boleh macam macam Puan Adijah. Banyak file buka. Okay. Ni Webex saya. Nampak? Ni kalau nak free ni ada form yang free ni, kod, pakai kod. Okay, yang meeting. Okay, sama lah macam Puan Adijah tadi kan. Okay, kita ada ni, bahagian download ni. Tuan-tuan nampak bahagian download ni? So download ni tuan-tuan boleh guna, boleh pilih lah yang tool ni. Nampak? Cisco Webex Productivity Tools. Okay, yang ni yang nak add in tu lah. Kalau tuan-tuan download ni saja, so automatiknya Microsoft tadi dah masuk. Dia akan masuk dekat team. Sorry, bukan dekat team. Microsoft 365. Okay, kalau download yang ni. Yang ni lah untuk productivity tool ni lah untuk dapat Webex tadi. Boleh? Okay . Dekat download. Bahagian download, kita Cisco Webex tool. Boleh . Itu. Ada lagi persoalan? Saya tunjukkan sikit je. Boleh? So, saya dah install lah. Saya dah plug in lah. Dia tak boleh. Okay. Itulah patut saya punya tak ada. Dia plug in kat situ. Guna tool tadi. Dia boleh plug in kat situ. Ada persoalan lagi?
antara team dengan webex ni dari segi speed macam mana? Kelancaran, smoothness dia. Bagi saya macam dia tengok pada line sebab dia sebenarnya sama je. Recommendation lah, recommendation. Macam apa team recommendation dia agak tinggi. Misalnya kita nak buat latar belakang macam saya belakang ni, maybe 2007 version tak apa iOS 2007 maybe tak boleh kan. So dia kena upgrade. So dia macam itulah, dia agak bandwidth agak tinggi. Sama juga sebab dia lebih kepada conference kan. So bandwidth dia agak tinggilah. Sama juga dengan team tu. So team kita mungkin kita guna yang features yang rendah sebab kita tak guna yang Webex team tu, kita guna Webex meeting. So very simple, dia a part of meeting saja, dia tak guna keseluruhan. Macam team ni kita ada admin dia. Okey. Untuk makluman kita ada admin dia. Admin yang control. Selain pada host, selain pada organizer, kita ada pihak admin. Like CDOS lah. CDOS kan ada admin yang control kan, macam tu. So macam Webex tadi maybe dia tak adalah tinggi sangat sebab kita personally guna kan. So okey lah personal. Kecuali kita guna Webex yang meeting tu, Webex meeting, Webex team. Webex team dia lebih kurang team ni lah. Dia ada, kita kena invite what means kita kena ada peserta-peserta di dalamnya, okey. Kalau ada peserta siap-siap. Sekarang ni kita just invite je. Okey? Boleh. Okey. Harap okay, jawab. Thank you. Okey, ada soalan sebelum kita tutupkan sesi kita hari ini? Ada lagi Puan Adijah untuk kita share knowledge yang untuk tu yang lain-lain saya rasa tuan-tuan perempuan boleh lihat dalam Cisco Webex ni, ada macam-macam ni kita boleh tengok. Tapi apa yang saya share hari ini adalah yang ringkas untuk kegunaan kita lah. Kalau nak banyak lagi, sebenarnya kita kalau langgan dia banyak lagi lah function yang boleh digunakan. Tapi untuk kita hanyalah benda yang basic saja, tak banyak pun kan. Sebab kita ada benda-benda lain macam team, kita ada triple B kan, kita ada macam-macam lagi, Zoom. So benda-benda ni semua just platform yang kita boleh guna untuk pempelbagaikan saja. So saya rasa terpulang pada tuan-tuan perempuan lah. So yang apa yang saya sharing hanyalah sikit sangat, sangat sikit dan sangat basic, benda yang basic yang kita nak guna. Yang lain-lain tu tuan-tuan perempuan boleh explore lah. Kalau rasa seronok dengan Webex ni mungkin boleh, sebab dia pun tak banyak, dia dalam 100 orang saja yang boleh masuk, dia pun tak ramai. So kalau nak pakai untuk banyak ni, maybe better kalau kita guna team lah. Itu saja daripada saya lah Cik Fauzi. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi mendengar daripada mula sampai habis. Dan sekiranya ada salah dan silap, terkasar bahasa, saya minta maaf. Okay, dan saya rasa tak lambat untuk saya ucapkan selamat Hari Raya. Dan thank you kepada saya punya team Avengers yang membantu di back front. Itu saja Cik Fauzi, terima kasih. Okay, dan terima kasih kepada semua sampai hari ini. The great presentation today. Okay, sebelum kita buat mengakhiri ini, so ada apa-apa sebarang persoalan? So sekarang slide saya boleh lihat tak Puan? Puan Dija? Belum Puan lagi. Dija. Slide belum, saya belum nampak? Tak, dia nampak. Dia tak keluar. Tak nampak. Keluar, saya tak nampak kan? Tak keluar. Tak keluar juga? Ya. Ni Webex ke tuan ni? Oh keluar dekat Webex ke? Kejap, kejap. Saya pun tak nampak dah kat mana dia, dia hilang. Buka banyak sangat ni. Buka banyak sangat? Hmm. Sekejap. Sekejap. Okay. Saya share semula. Okay. Baiklah, sekarang ni Puan boleh nampak tak Puan Adija? Saya punya slide. Ya, belum. Belum? Belum, belum. Okey. Dah. Dah, okey. Okay. Terima kasih Puan Adija sekali lagi. Sebelum kita tutupkan kita hari ni, mungkin selepas ni, ni online workshop series kita. Untuk makluman juga sekali lagi saya maklumkan, kita ada online workshop series ni. Today, webinar kita dah selesai hari ni. Mungkin selepas ni tuan-tuan dan puan-puan, doktorate semua boleh mencuba
kaedah bersama-sama rakan dahulu. Okay, so kalau rasa berpuas hati, kita boleh teruskan lagi. Mungkin maybe berbayar lah untuk akaun yang berbayar. So tomorrow kita ada create quiz with several multiple choice using Telegram. Kita akan guna dengan Telegram pula tomorrow. Okay, boleh sign up untuk masuk tomorrow kan. So selesai hari ini. So ini Facebook, mohon yang peserta baru ataupun baru hadir, baru menyertai, kita boleh mohon like and share Facebook PO e-learning. Dan video untuk maklumat tuan-puan, kita akan kongsikan di laman YouTube Online Workshop Series 2020. So mohon subscribe, subscribe and then mohon juga like lah, mohon juga like. So kita boleh tengok lihat siapa yang mungkin baru mungkin masuk, terlewat masuk atau baru boleh masuk. So boleh ulang semula pada link yang kita sediakan. Okay. So sebelum kita akhiri, mohon para peserta online kan, kita borang kehadiran kita pada QR code bagi Politeknik Roma dan yang daripada luar. So kita ada QR code yang berasingan lah. So mohon Politeknik Ukuoma punya jangan guna yang luar, mohon guna yang Politeknik Ukuoma. So bagi Politeknik Ukuoma, pihak Politeknik Ukuoma bersama Jawatan Kuasa E-Learning, ULPL, mohon maaf lah, mungkin ada kekurangan sedikit sebanyak. So terima kasih kerana sudi bersama-sama kita pada pagi ini untuk bersama dengan Puan Dija untuk online course kita hari ini, berkongsi knowledge, okay, knowledge tentang Webex meeting. So salah satu conferencing juga, video conferencing, iaitu selain pada team kita juga ada Webex, maybe selepas ni kita ada Zoom, maybe BB, Blue Button, dan maybe kita ada lagi banyak lagi yang belum kita cuba, kita boleh try lah. Pernah dengar 888, kita pun ada lagi, okay. Okay.